Esam Muhammad yang berasal dari Seattle, Amerika Syarikat merupakan seorang penyanyi rap, penulis lirik, pelakon dan pendakwah. Lelaki berdarah kacukan Maghribi dan Amerika Syarikat ini berkelulusan ijazah sarjana muda pengajian media dan komunikasi daripada University of Washington, Bodel. Beliau memulakan kariernya pada tahun 2016 menerusi pelancaran video yang berjudul West is My Home. Setakat ini beliau telah mengeluarkan dua buah album yang bertajuk 12.12 pada 2018 dan Chapter 26 pada 2020. Dalam bidang lakonan, beliau pernah membintangi filem Purple Don't Cry yang ditayangkan pada tahun 2023. Beliau sering memenuhi undangan persembahan di seluruh dunia bagi berkongsi muzik dan kisah inspirasi hidupnya, antaranya Afrika Selatan, United Kingdom, Switzerland dan Malaysia. Lagu-lagu dendangannya pula mengetengahkan unsur-unsur dakwah, isu-isu kemasyarakatan dan semasa. Beliau menyebarkan dakwah buat komuniti Muslim di serata dunia seperti Amerika Syarikat, Kanada, Spanyol dan Belanda. Selain itu, beliau turut menyediakan ruang buat penyajak muda berkongsi idea dan hasil kerja mereka dalam aktiviti komuniti di Sedel. Beliau berkahwin dengan penyanyi dan aktivis keagamaan Malaysia, Miss Nina, baru-baru ini pada suku kedua tahun 2023 dalam sebuah majlis tertutup yang hanya dihadiri oleh keluarga dan kenalan rapat. Dalam masa terdekat pula, pasangan ini bakal mengadakan sebuah majlis resepsi di ibu kota yang juga bakal diadakan secara tertutup.